Boh, ada orang nak main untuk kerja ke orang? Okay. Biasa aja interview set dia dah. Oh, okay. Lagipun saya beli kasut dekat pasar malam. Oh, sungguh kau? Saya ganti tak apa ke sawah? Tak payah, tak payah. Tak payah. Okey. Terima kasih. Anyway, saya nak tanya. Mana tempat interview? Awak naik tingkat dua deh. Tingkat dua? Okey, terima kasih deh. Okey. Lain kali hati-hati tau. Buta. Saya minta maaf lah. Saya tak sengaja lah. Saya lak tak apa ke awak? Tak payah, tak payah. Yang dok-dok kaimu ni pun cemak. Mu ingat mampu mu nak bayar kasut aku? Gaji 3 bulan pun mu tak ada nak bayar, mu tak ada. Dah lah ada interview. Bazir masa aku lah. Interview kau ya. Mu je. Nak pakai lagu ni, pakai spek lagu tu, rambut lagu tu. Mu ingat boleh kau interview lagu ni? Bos terima kau. Mau perkenalkan CEO AI Studio. Cinta tiga segi, adakah dah bertunang, dah berbini? Sila ke depan. Awak CEO sini? Ha? Saya lah CEO sini. Dan saya mari ni, saya nak ayak awak. Awak boleh balik. Puan, bagi saya satu peluang lagi, Puan. Saya akan bekerja keras, Puan. Tolonglah. Peluang tu hanya untuk orang yang ada persediaan saja. Dan awak, tahniah saya ucapkan. Awak diterima bekerja di syarikat ni. Terima kasih, Puan. Awak tak perlu berterima kasih pada saya pun. Tapi, awak perlu berterima kasih pada hati awak yang baik tu. Okey? Dan awak boleh bekerja dengan bersungguh-sungguh. Terimalah lagu ini dari orang biasa, tapi cintaku padamu lu. Oh, saya lupa. Saya ada 1% untuk awak. Sombong itu akan membuatkan awak jatuh. Mengapa, oh mengapa jatuh cinta? Sedangkan kau sudah berpunya. Subscribe YouTube channel Ali Irfan sekarang untuk berpeluang memenangi pelbagai hadiah seperti iPhone 7 Plus, PS4, iPhone 6S, HP Notebook, Action Camera dan pelbagai lagi. Syarat penyertaan, subscribe YouTube channel Ali Irfan, screenshot berserta caption menarik, post di IG Story dan tag Alif Irfan. Pemenang akan diumumkan apabila YouTube Ali Irfan mencecah 2 million subscriber.